Good part. Good part. Oh, sikit lagi. Good shot. Kuat. Jiwan dulu. Lepas ayun, Kai.
hujanan. Tiup, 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 tiup. Stick itu 15 itu, stick 15 itu. Buang di bawah. Good shot. Halo, halo. Habis film. Oyo, ya, mati. Ini saya nak sang juga dah. Abu Nabi. Oh, situ. Oi.
Ya. Alamak, TV 3 ya lah. Tarik. Sampai besok.